Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan mengingatkan Peguam Datin Seri Rosmah Mansor supaya mengutamakan kes pengubahan wang haram dan gagal menyerahkan penyata pendapatan kepada LHDN yang masih belum dibicarakan walaupun selepas 4 tahun Rosmah didakwa pada 4 Oktober 2018. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yakin Perikatan Nasional mampu memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Tioman pada 7 Disember ini. Ia susulan prestasi gabungan itu di kerusi Parlimen Rompin pada PRU 15 tempoh hari. PAS menutup sementara laluan Ipoh Utara, Ipoh Selatan arah selatan untuk latihan simulasi kecemasan esok. Penutupan sementara bermula jam 10 pagi sehingga 2.30 petang.